الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمن بالخير برحمتك نستعين يا فتح يا رب العالمين وبعد قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه آمين Hadis 379 Hadis panjang <coughs> Hadis yang marfu' Wabihi qala haddasana Nasr bin Ali al-Jahdami Qala haddasana Abdullah bin Dawuda Qala haddasana Salamatu bin Nubaytin An-Nu'aymi bin Abi Hinda An-Nubayti bin Syaritin عن سالم بن عبيد وكانت له صحبه قال اغميا على رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه فافاقا فقال حضرت الصلاه قالوا نعم فقال مروا بلالا فليؤذن ومروا أبا بكر فليصلي للناس أو قال بالناس ثم أغمي عليه فأفق فقال مروا بلالا فليؤذن ومروا أبا بكر فليصلي بالناس فقالت عائشة إن أبي رجل أسيف إذا قام ذلك المقام بكى فلا يستطيع فلو أمرت غيره قال ثم أغمي عليه فأفاق فقال مروا بلالا فليؤذن ومروا أبا بكر فَلْيُصَلِّ بالناس فإن كنا صواحب فإن كنا صواحب أو صواحبات يوسف كيسي تلله ملالوئي حديث يا مرفوع di bawah sekali dia kata hadis ni kedudukannya sahih akharajahut tirmizi ma tirmizi dalam kitab jami'nya wa qala hadisun hasanun sahih wa fil bab min hadisi salim melalui perawi nasar bin ali jahdami daripada abdullah bin Dawud daripada salamah bin nubait daripada nu'aim bin abi hind daripada nubait bin syariq daripada salim bin ubaid enam perantara dikatakan dia Hmm antara teman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu Salim bin Ubaid. Ha silsilah yang keenam ni. Qala kata Salim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah pengsan dalam kesakitannya. Masa dia sakit Fa'afaqa kemudian pulih Dia pitam Pengsan dia pulih Dan Kalimah Wakanat lahusuh batun Dia iaitu Salim bin Ubaid Antara teman Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Iaitu Dia di kalangan Ahli Sufah Salim bin Ubaid ni antara ahli sufah. Dan sebelum Salim bin Ubaid perawinya bernama Nubaid bin Syariq. Nubaid bin Syariq ni pun dikatakan sahabat radhiyallahu taala anhu juga. Ha, ni maknanya antara riwayat sahabat dari sahabat, maknanya seorang sahabat Nabi, riwayatkan dari sahabat Nabi yang lain selalunya sahabat terus riwayat daripada Nabi ha, ni ada mungkin sahabat ni dia tidak dapat direct, maka dia dapat daripada sahabat yang lain ha, iaitu Nubaid bin Syarid dia ambil daripada Salim bin Ubaid yang menceritakan ni Salim lah ugmiya ala rasulillah ni rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah pengsan dalam kesakitannya fi maradhihi ketika sakit imam baijuri tulis li shiddati ma hasalalahu min adhafi kerana sangat-sangat lemah dalam keadaan sakit tu nabi sangat lemah wa futuril a'dha sehingga anggota-anggota tak dapat berfungsi maka di sini fal igma jaizun alal anbiya para nabi pun harus mereka sakit dan harus mereka pengsan Li'anahu kerana pengsan itu minal marad di kia di sebagai jenis sakit wa qai qayyadahul ghazali bi tawil Imam Ghazali kata dia punya igma atau dia pengsan tidak lama bi tawil tanpa waktu yang panjang dan diakui perkara tersebut oleh Imam Balqini maknanya nabi pengsan sekejap tak lama itu sebab irma' ni makna pensan dia berlawanan dengan junun, gila. Dan gila memang tidak adalah pada ambia mustahil. Ah pensan ada, pensan bukan gila. Kerana gila adalah naqsun, satu kekurangan walaisa uhum ka igma'i ghairihim dan pensan mereka para nabi tidak seperti pensan-pensan orang biasalah yang makan masa yang panjang. Li'annahu inna ma yastarihu yastarihu yasturu hawasuhum. Kerana pengsan yang lama ni kadang uh, menghilangkan fungsi daripada panca indera yang zahir. Bukan hati. Li'annahu idza asamat 'anil naum fa 'anil imaq aula. Kerana mereka Nabi ni adalah orang-orang yang maksum. Dipelihara mereka dalam apa saja keadaan. Tidur mereka pun dipelihara. Pengsan mereka pun dipelihara. Jadi fa'afaqa tu dia guna kalimah fa. Maknanya Nabi pengsan tak lama, masa sakit sangat, kemudian dia pulih. Kemudian tu dia guna dengan kalimah fa'afaqa. Fa tu maka takqib maknanya selepas sedikit maknanya tidak lama dia pensan di lain pensan tak lama fa lepas tu sikit dia sedar balik pulih balik daripada kalimah tu boleh kita faham bahawa pensannya tidak lama selepas pada tu bila Nabi sallallahu alaihi wasallam pulih daripada pengsan sekejap tadi, faqala maka beliau bertanya, salat salatu dah tiba ke waktu semayang? Hmm. Waktu semayang dah tiba ke maknanya masuk dah ke waktu semayang. Eh uh, dalam riwayat Imam Al-Bukhari dia kata perkara ini berlaku ketika malam. Dan Nabi tanya ni ialah tanya berkenaan sembahyang Isyak. Ha hadaratissalatu dah tibakah waktu sembahyang maknanya dah masukkah waktu Isyak. Dan waktu Isyak ini pun ditanya oleh Nabi dengan waktu yang akhir. Isya, ah hadaratissalatil al-Aisyah 'isail akhirah seperti telah disabitkan oleh Imam Al-Bukhari dalam riwayat dia sebayang insya dah masukkah waktu para sahabat menjawab qalu na'am ya dah masuk waktu insya faqala maka beliau pun bersabda bila dijawab dah bahawa waktu telah masuk Nabi pun telah bersabda apa sabda Nabi muru bilalan fal yu'adzin sururah bilal melawangkan azan suruh bilal laung azan Maknanya muru bilalan fal yu'adzin tu baliru amri bilalan. Sampaikan kepada bilal perintah aku. Supaya dia melaungkan azan. Hmm. Fal yu'adzin bis salati bifathil hamzah. Bukli baca fal yu'adzan wa tashdidid dal. Aubisukunil hamzah. Fal yu'adzin wa tashdidid dal wa takhfifid dal fal yu fal yu ad bi sukunil hamzah hmm. suruh lawan azan fali uh, wa muru abubakrin dan suruhlah abubakar fal yusalli bin nas supaya bersembahyang bagi orang ramai maknanya imamkan orang ramai auqala bin nas atau dia kata dengan orang ramai tak bagi orang ramai atau dengan orang ramai itu syak tu tak pasti itu daripada perawi jadi bila nabi kata dah masuk waktu suruhlah bila azan dan suruhlah Abu Bakar jadi imam sembahyang ayu sallifal yusalli linas au binas Uh, apa an yusalli linnas tu imaman au qala binnas ay jama'atin bihim buat mereka jemaah supaya mereka berjemaah uh, kemudian perkara ni diulang nabi dia pun pesan Kemudian, dia sedar balik. Ya, kemudian beliau pengsan lagi. Kemudian pulih semula. Omi alaih fa'afaqa. Faqala lalu beliau bersabda. Muru bilalan fal yu'adzin. Suruh rahbilal melawankan azan. Wa muru ababakrin fal yusalli bin nas. Dan suruh abu bakar supaya dia bersembahyang dengan orang ramai. Maknanya bersama-sama. Dalam riwayat Imam Bukhari ada dia nyatakan juga famur umarah suhulah sayyidina umar fal yusalli bin nas mengimami sembahyang orang-orang. Jadi kan isteri Rasulullah juga salah seorang anak Sayyidina Umar iaitu Hafsah. Apa yang Hafsah cerita sama dengan Aisyah cerita. Aisyah anak Abu Bakar, Hafsah anak Sayyidina Umar. Jadi ada dalam riwayat Imam Bukhari, ada di suruh Sayyidina Umar. Ada sini, anda nyatakan Abu Bakar. Suruh Sayyidina Umar melalui anaknya Hafsah. Suruh Sayyidina Abu Bakar melalui anaknya Aisyah. Baik. Kemudian selepas kali kedua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh faqalat Aisyah Aisyah pun berkata Inna abi rajulun asifun sesungguhnya bapakku seorang lelaki yang penyedih cepat rasa sedih iza qam zalikal maqam baka apabila dia berdiri pada tempat itu dia akan menangislah Tambah-tambah di tempat Rasulullah duduk lagi. Dia akan menangis. Akan mungkin menyebabkan payah dia nak mengetuai imam. Ha, baka falayastatiak. Maka dia tidak mampu nak meneruskan sembahyang. Lepas tu Aisyah kata falau amarta ghayrahu. Kalaulah engkau boleh suruh orang lain. Tak, maknanya lebih sesuai lah pada ketika ini bila Aisyah kata gitu, qal summa ummi alai. Hmm. Salim pun berkata kemudian beliau pensal lagi. Fa afaqa kemudian pulih lagi. Faqal maka beliau pun bersabda lagi kali ketiga suruhlah muru bilalan falyuadzin suruhlah bilal melaungkan azan wa muru bakrin falyusalli bin nas dan suruhlah Abu Bakar supaya dia bersembahyang dengan orang-orang ramai. Habis itu fa innakunna sawahibu aw sawahibatu Yusuf. Sesungguhnya kamu adalah teman-teman Nabi Yusuf. Sawahibu ni bukan teman kawan ni, teman, teman maknanya orang-orang perempuan seperti perempuan-perempuan teman Nabi Yusuf yang dimaksud mungkin Zulaikha lah apa-apa ada dalam perkataan ni bila Nabi SAW bagi tahu ni jadi Aisyah tengok keadaan Nabi dan juga tengok keadaan ayah dia kalau dia berdiri di tempat imam tu dia akan ingat tempat Nabi dia akan menangis dan mungkin tak boleh meneruskan sembahyang kerana dia tidak mampu la yutiq an yushahida mahallaka khaliyamik tempat engkau tetapi tiada engkau atau Aisyah kata fala yastati dia tidak mampu akan mengetuai yang imam li ghalbatil buqa alaihi huznan kerana menangis atau tangisan dia tu akan menyebabkan tak dapat dia apa tu mengimamkan orang dia akan rasa sedih dia akan menangis Ha, itu sebab Aisyah kata, falau amar taghairahu. Mana kalau boleh tuan suruh orang lain tu lebih baik. Lebih sesuai keadaan inilah sekarang. Itu cadangan Aisyah radhiyallahu anha. Dan bila dia bagi tahu cadangan dia itu, Ayah dia sangat-sangat bersedih Dia tak boleh tengok tempat Nabi Yang tiada Nabi Kalau dengan kesedihan tangisan Akan menyebabkan semayang tak dapat Diteruskan dengan cara yang lebih sesuai Maka kalau boleh Bagi suruh orang lain lah. Jadi lepas tu Nabi kata Inna kunna sesungguhnya Kamu Sawahibu adalah teman-teman atau sawahibu sawahibat dalam kalimah lain Yusuf ah ha, baik tentang sawahibu atau sawahibat Yusuf ni eh uh, di, di dalam syarah bajuri dia kata mislahun nafi idhari khilaf ma yabtanna maknanya benda kamu ni orang puan macam-macam orang puan zaman nabi Yusuf kerana apa? Aku bagi tahu ni dia ada saja hal lain. Ha maknanya bagi tahu gini dia bagi alasan lain. Ha, dia kata mithlahunna ni seumpama fi izhari khilaf. Menzahirkan perkara yang khilaf betina apa yang tersimpan. Ini antara dia panggil tashbih penyerupaan al yang sangat dalam dan wajah tashbihnya kerana Okey, kisah kan Zulaikha dia telah memanggil wanita-wanita. Kemudian dia telah bagi tahu dia nak bagi apa jadi wanita-wanita ni tetamu dia. Dia sediakan pisau, buah untuk jadikan mereka tetamu dia. Tetapi dalam hati dia lain hak dia tujuan dia. Kan, tujuan dia nak suruh mereka ni akui bahawa kan apa yang dia berasa ah ha, zahir nampak mari nak uh, jadikan tetamu kan jadi apa yang ada dalam hati dia sebenarnya ayyahu annahuna yanzurna ila husni yusuf supaya mereka terpandang kepada kecantikan Yusuf fayadhirnahu fi hubbihi maka mereka akan menerima keuzuran bahawa dia sangat mencintai Nabi Yusuf duduk dalam rumah bersama Nabi Yusuf sedangkan mereka tengok sekali pun tak khabar macam mana keadaan dia maka mereka kena terimalah keuzuran dia. Jadi itu yang dia nak bagi tahu. Adapun Nabi mentasbihkan Aisyah di sini ha, menyatakan bahawa Aisyah menzahirkan sebab-sebab kecintaannya kepada Nabi dan kepada ayahnya. Dalam masa yang sama sarfal imamati an abiha tidak bagi ayah dia naik jadi imam kerana dengan alasan ayah dia ni orang yang sangat penyedih. Dia tak mampu. Ha, tapi dalam masa yang sama kalau kata Imam Bajuri wa al-Dumarat Allah ya tasha'aman nasubih li annaha zanat annahu la yaqumu ahadun maqamahu illa tasha'aman nasubih. Kerana dia beranggapan bahawa kalau ayah dia berdiri di tempat Nabi, orang akan kata jadi untuk supaya dia tidak mendengar kata-kata orang terhadap ayah dia, dia nak cari alasan supaya tidak letak ayah dia di tempat tu, imam. Itu perasaan dia lah. Dalam masa sama sebagai ayah dia nak jaga juga jangan sampai orang kata-kata kepada ayah dia. Itu lebih baik dia kata kalau boleh dengan alasan ayah dia ni tak boleh kawal tangisan akan jadi masalah dia nak meneruskan Uh, apa tu sembahyangnya mungkin akan wujud benda yang tak baik lah orang akan kata orang kata apa kan kerana itu ha. jadi khitab di sini wa in kana bil lafzil jama'i dengan lafaz jamak lakin al wahida yang dimaksudkan hanya seorang Aisyah saja yang sahibun sawahibun sahibat tu kalimah-kalimah jamak dan kalimah jamak digunakan untuk seorang adalah nak menunjukkan takzim Ta'zim ni maknanya kita memuliakan. Ha, itu sebab kalimah bagi salam. Assalamualaikum walau seorang. Kalau nak kira bahasa Arab, seorang assalamualaikum. Bukan kum. Tapi diguna kum kalimah jamak untuk seorang ialah ta'zim. Memuliakan. Membesarkan. Ha, macam kalau kita cakap dengan seorang tapi kita apa kita guna atau ganti dinamo dia tu dengan antum kamu yang ramai. Walaupun seorang ayat awak guna kamu, itu untuk ta'zim sebenarnya. Dia kalau kita cakap diri kita, kita seorang, kita tak cakap saya, kita atau kami. Macam dalam Quran banyak Allah guna, itu nak menunjukkan takabur. Besar nak tunjuk besar ni, kita. Macam mana kita ni ramai ni padahal seorang ya. Kan Allah Taala guna banyak dalam Quran. Nah nunazal nadzikro kamilah yang menunggu Quran sedang kan? Yang tunggu Quran Allah seorang sorang ya. Tapi Allah guna ramai itu ha, sorang diri. Kalau dia bangsa kepada ramai itu nak menunjukkan dia punya takabur. Dan Allah takabur tak apa. Moga itu sifat dia. Ha, tapi kalau kita bangsa orang yang satu kita dengan kita bangsakan yang ramai itu nak menunjukkan ta'zim memuliakan Baik. Hmm. Jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam fa innakunna sawahibu au Yusuf macam Nabi Yusuf ni. Nah. No. Ha, macam Nabi Yusuf. Maknanya kamu macam perempuan-perempuan masa Nabi Yusuf. Maknanya Zulaikha yang dimasukkan. Macam Zulaikha tu dia Nabi telah mentashbihkan Baik apa yang Nabi nyatakan itu ialah nak menyatakan apa yang ada di dalam. Ha, ma at-ta'awunu 'ala ma yarunahu. Wa kasratu ilhaki ilahi kinna 'ala ma tumlunna ilaih. Jadi bila Zulaikha dituduh orang, dikata apa ni? Dengan budak dia jadi apa? nak ke budak dia, nak ke hamba dia. Bila orang kata-kata macam-macam ke dia tu, dia pun jemput. Nah, ha, tujuan dia untuk nak tunjuk Nabi Yusuf. Nah, ha, ha, dengan alasan dia jemput dia nak apa jadikan tetamu dia. Ha, dia pun sebenarnya nak bagi tahu mereka tentang ha, Yusuf ni orang yang sangat cantik. Kalau kamu tengok sekali pun kamu dah apa tu tak sedar ni aku tengok lebih pada tu. Ha, jadi tapi tujuan dia ajak tu untuk jadi tetamu nak buat minum-minum, makan-makan. Ha, jadi macam tu lah. Apa yang Nabi SAW alaihi bagi tahu ni. Ha, bila Nabi Yusuf telah diperlihat maka keuzuran Zulaikha tu dapatlah diterima oleh wanita-wanita tu yang duk tuduh dia selama kini. Maknanya Ahak Aisyah pun dia tidak mahu sampai nanti orang akan kata kepada ayah dia. Satma ada kata, nak kata dari satu aspek tidak layak, tidak. Tapi kata mungkin kalau dia jenis yang sedih tu ada kena mengena jugalah dengan alasan dia tu Yang akan mengganggu semayang. Dia akan lihat tempat kamu tanpa ada kamu, dia akan menangis. Tangisan dia nanti tak boleh nak kawal sehingga mungkin akan ada masalah dalam bak semayang. Mungkin orang-orang pun akan bunyi oleh kerana itu kalau dapat orang lain Itu cadangan Aisyah radhiyallahu anha kepada Rasulullah Qala fa umira bilalun fa azana. Salim berkata lagi lalu disuruh Bilal maka dia melaungkan azan wa umira Abu Bakrin fa dan disuruh Abu Bakar maka dia pun bersembahyang dengan orang ramai tadi suruh tiga kali kan selepas dia pengsan tiga kali lepas pada tu disuruh Bilal pun laungkan azan Abu Bakar pun telah mengimamkan semayang Thumma inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajada khiffatan Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapati rasa sakitnya berkurang masa tu Maknanya rasa kurang sedikit Baik, kalau mengikut Imam Al-Bajuri di tempat dan disuruh Abu Bakar maka dia bersembahyang dengan orang ramai, maknanya dia mengimami orang sembahyang. Kalau mengikut Imam Bajuri kata 17 sembahyang Daripada disuruh ni 17 waktu. Sebab tu dalam hadis sebelum ni kan Nabi dalam tiga hari terakhir sakit Yang sangat tu hak ni ya. Sebab tiga belah uh, Dah sehari lima waktu Lima semayang uh, Lima belah tiga hari dah Tiga hari lebih kan ni kan? okay. So hari Senin Maknanya hari daripada Jumaat Sabtu Ahad ha, Jumaat Sabtu Ahad Daripada Jumaat lagi lah ya, malam Jumaat Ha tu kalau mengikut Imam Bajuri iaitu 17 semayang. Demikian juga dinukilkan oleh Imam Dimyati. Bermula daripada Isyak malam Jumaat. Kan? Isyak malam Jumaat dan berakhir pada subuh hari Senin. Sebab ini ingat Rasulullah akhir waktu duha hari Senin tu. Daripada hak ni dia suruh ni. 17 semayang yang Abu Bakar imamkan semayang kepada para sahabat. Jadi daripada bermula Ansyak malam Jumaat Sampailah kepada subuh Hari Isnain Hari yang Rasulullah SAW wafat Di akhir waktu duha hari tersebut hmm. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapati rasa sakitnya berkurang. Wajadah kifatan fakala maka beliau berkata unzuru man attakiu alaih carilah untukku orang yang aku dapat berpapah kepadanya. Nabi nak suruh orang boleh papah. Maknanya, unzuru Nabi unzuruli tu Carilah untuk aku. Nak cari orang yang aku nak papah man attaki alaih ai man i'tamada alaih indal khuruj ketika aku dia nak berjalan sikit ni masa tu fajaat bariroh wa rajulun akharu maka datanglah bariroh bariroh tu bi fathil ba wa kasrir ra bariroh bariroh ni wahia seorang perempuan binti safwan dia berbangsa Qibtiyah, Qibti. Wahabasyiyah. Uh, Qibti Habsyi maulatu Aisyah hamba kepada Aisyah. Barirah ni. Ha. Uh. Wa rajulun akhara dan lelaki yang lain. Ini disebut dalam Syama'il ni Barirah nama orang yang datang untuk nak papah nabi. Okey. Di dalam riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, dia kata bukan Barirah dia kata a fisyaqin akhar rajulaini, dua orang lelaki Abbas dan Ali. Itu ada riwayat Imam Bukhari. Ada riwayat Imam Muslim Al Abbas wa waladuhu Al Fadl Abbas dengan anaknya Al Fadl bin Abbas Dalam riwayat lain lagi Al Abbas dan Usamah bin Zaid anak kepada anak angkat Nabi nah, jadi Abbas tu banyak riwayat yang ada lah Wa inda Daruqutni dalam riwayat Daruqutni pula Usamah dengan Fadl Usamah anak Zaid bin Harisah anak kepada anak angkat fadl anak kepada abbas. Ya adik-beradik Abdullah bin Abbas. Ibnu Hibban dalam riwayat dia Barirah dengan Naubah Ainubah. Dan ada juga pendapat yang lain hamba Abdu Ibnu Sa'ad kata Al-Fadl wa Sauban radhiyallahu ta'ala anhum. Jadi kalau tengok kepada riwayat-riwayat yang lain itu banyak orang yang dimaksudkan untuk Nabi kata nak dia berpapah. Jadi ulama hadis bila riwayat berlainan dia akan gabung. Wa jama'u baina ala taqdiri subutiha bi anna khurujuha ta'addada fa yata'addadu man ittaka'alih. Maknanya Nabi nak suruh berpapah tu bukan sekali. Banyak kali ada kali orang ni dua ada kali orang ni orang ni orang ni tu sebab banyak riwayat nah ha, hak ni riwayat masa orang dua menyapa apa jadi tak ada masalah lah timbul dan bukan hanya sekali jadi ber, apa berlaku banyak kali wa hadza aula inilah paling aula minal jawab untuk jawapan kalau tidak masalah kita nak jawabkan kalau kata hanya kita sabitkan hanya dua orang sedangkan riwayat lain ada lagi orang lain ha, Maknanya bukan hanya sekali lah berlaku ni. bi al abbas li kibri satu lagi abbas banyak dalam riwayat ialah kerana dia lebih tua dan dari segi kedudukan lebih daripada lain-lain maknanya dia antara orang yang apa paling sesuai lah hak pegang nabi untuk pimpin nabi kerana itu aisyah radhiyallahu taala pun cerita tentang abbas Mungkin orang utama orang utama yang memimpin Nabi ni Abbas. Yang lain tu gili-gili. Boleh jadi juga gitu. Li'annahum satu lagi kerana khawasu ahli baitih wa akabirihim. Kerana Abbas tu antara ahli baik paling dekat dari segi apa kekerabatan anak beranak lagi. Jadi dia yang ada semua orang, orang lain tu bertukar-tukar. Jadi oleh kerana itu dia kata oleh kerana ramai orang dalam hak duk pimpin Nabi atau bersama Nabi untuk Nabi minta papa tu dalam riwayat ini abahamat Aisyah tu rojul Aisyah tak sebut rojul tu siapa sebab tu dia kata fajaat barirah wa rajulun akhar datang barirah hamba Aisyah dengan seorang lelaki yang lain siapa dia banyak-banyak orang ni gili-gili mereka ha. Jadi kalau tengok kepada terjemah, terjemah ni dia ambil hak salah satu riwayat lah. Dia kata maka Barirah pun datang bersama seorang lelaki Ali bin Abu Talib. Maka beliau berpapah kepada keduanya. Fattaka alaihima falamma ra'ahu Abu Bakrin dhahaba liang kusa fa'auma'a ilaih an yasbuta makanahu hatta qadha Abu Bakrin salatahu Jadi maka beliau berpapah kepada keduanya apabila Abu Bakar melihat dia mahu berundur sebab masa tu Abu Bakar sedang mengimamkan sembahyang ha, Nabi suruh ada orang mari angkat bila orang angkat Nabi Abu Bakar tengok tengok seolah macam Nabi nak bangun nak bangun mungkin nak mari sembahyang Abu Bakar nak undur Dan bila Abu Bakar nak undur dari tempat dia jadi imam tadi dia sedang menyembahyang tu Ha, maka beliau beliau Nabi mengisyaratkan kepada Abu Bakar supaya tetap pada tempatnya tempat dia jadi imam sehingga Abu Bakar selesai sembahyangnya maknanya Nabi suruh teruskan jangan berundur lah. hmm. jadi Abu Ma'as itu telah mengisyaratkan oleh Nabi kepada Abu Bakar supaya tetap tempat kamu duduk Ada dalam satu riwayat Imam Bukhari dia nyatakan gini. Ja'a annahu sallallahu alaihi wasallam bahawa sebagaimana Nabi ja'a dia suruh orang papah tu sehingga dibawa datang hatta jalasa an yasarihi sehingga duduk di kiri Abu Bakar. Kan? Masjid Nabawi uh, masjid rumah Nabi sebelah kiri. Kan? Rumah Nabi sebelah kiri. Tu dia boleh tengok masa Abu Bakar jadi imam boleh tengok Nabi daripada pintu rumah Nabi. Jadi bila dia duk tengok mungkin dia pun duk per, apa? Perhati jugalah. Walaupun tengah sembahyang dah Nabi kan. Orang yang paling hot. Bila tengok Nabi diangkat dah oleh sahabat ni. Lepas tu pula mari menuju duduk di tepi Nabi. Ha tu ada dalam riwayat uh, riwayat riwayat Syaikhon. Maknanya riwayat Bukhari ada, riwayat Muslim ada. Hatta jalasa an yasari sehingga duduk di sebelah kiri Nabi. Eh kiri Abu Bakar. Nabi tu dibawa mari duduk kiri Abu Bakar fakana yusalli qa'idan nabi nak semayang duduk maknanya nabi suruh bawa dia bangun untuk dia nak gi semayang dengan Abu Bakar juga wa Abu Bakrin qa'iman yaqtadi Abu uh, wa Abu Bakar qa'iman yaqtadi Abu Bakar bi salati nabi wa nas yaqtadun bi salati Abi Bakar ha, jadi uh, Nabi semayang duduk. Mula-mula Nabi semayang di kiri Abu Bakar. Dan dalam riwayat ni kata Abu Bakar berundur untuk ikut Nabi. Orang semayang ikut Abu Bakar, Abu Bakar semayang ikut Nabi. Ha, itu dalam mazhab Imam Syafi'i ambil pakai boleh tu. Nah, boleh im, apa ada uh, kita makmum belakang ikut makmum depan. Kadang-kadang di kalangan makmum ni ada orang-orang besar. Mungkin dari segi agamanya, dari segi waraknya, ilmunya mungkin. Kan kita pun tengok eh orang ada orang afdal lagi kita nak sembahyang qasak kita ke orang tu. Dalam mazhab Syafi'i boleh. Dengan syarat kedudukan orang yang kita jadikan imam lebih ke hadapan dari kita hak makmum tu ya. Nak syarat dia. Ya. Tak ada masalah. Antara lain ni ya. Dia kata masa Rasulullah sakit disuruh Abu Bakar nak jadi imam, ada masa dia rasa ringan sikit dah boleh, dia suruh bawa pergi duduk dalam makmum Abu Bakar. Tapi ada masa yang Abu Bakar berundur untuk ikut Nabi. Ada kata di sinilah wa fihi ma yadullu ala annahu imamun wa ma'mumun. Abu Bakar dalam masa sama dia jadi imam kepada sahabat-sahabat dan makmum kepada Nabi. Itu maknanya hak tu dibolehkan dalam masa Imam Syafi'i tu. Itu ada riwayat daripada Bukhari ya, tapi kat kita ni tak ada annahu kana yasma'u an-nas takbirahu sallallahu alaihi wasallam ada yang mengatakan Abu Bakar tu orang ikut dia sebab dia laungkan suara takbir tapi hakikat bila nabi mari dia ikut nabi tu kerana apa dia jadi mukabbir fayakuna Abu Bakar muqtadian bihi wa bihi yandafi'u za'mul 'aksi wa yattadhihu maqalahu syafi'i min jawazi mufariqatil imam wa insya'il iqtida' fi asna'is salat di tengah-tengah semayang berubah imam pun boleh tak ada masalah ya. imam bertukar maknanya mula-mula kepada imam asal lepas tu bertukar imam boleh dia kata jawaz harus mufaraqatil imam kita pisah dengan imam satu wa insya'il iqtidak fi asna'i solah dan kita memulakan mengikut kita kepada imam yang lain dalam waktu semayang itu antara yang dibolehkan dia kata Karena ni dia ambil dalil kata Abu Bakar Nabi buat gitu. Kemudian kalau tengok pada sini Abu Bakar suruh tetap. Apa tu Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh Abu Bakar duduk tetap. Hatta qada Abu Bakrin solatahu sehingga selesailah Abu Bakar dari sembahyangnya. Summa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qubidha kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat. Maknanya setelah daripada mula disuruh tu 17 waktu semayang. Ingat daripada malam Jumaat Nabi suruh Abu Bakar yang mengimami semayang sampailah kepada hari Isnin Nabi meninggal wafat. Hmm. <coughs> Baik. Uh, dia Abu Bakar pun dia tu duduk setiap waktu di situ kan di sebelah rumah di sebelah Masjid Nabawi rumah Aisyah rumah isteri-isteri Rasulullah lain jadi habis Rasul Abu Bakar jadi imam dia akan balik jadi masa di akhir waktu duha pada hari Isnin yang Nabi telah wafat itu masa tu wa Abu Bakrin ghaibun bil aliyah dia duduk di aliyah nama tempat di sana ada rumahnya inda zaujatihi bin binti Khurijah. Nah, isteri Abu Bakar binti Khurijah ada di sana. Wa kana sallallahu alaihi wasallam qad azina lahu fi dhahabi ilaiha. Nabi kata pergi lah. Kan ya, dengan isteri dia walaupun dalam keadaan Nabi sakit tu Nabi bagi izin untuk pergi. Jadi masa wafat tu maka Umar faqala Umar wallah la asma'u ahadan yadhkuru anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qubidah illa darabtuhu bi sayfi haza. Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu berkata demi Allah siapa saja aku mendengar maknanya aku tak nak dengar siapa-siapa cakap tentang bahawa Rasulullah wafat kalau aku dengar cakap nescaya aku potong lehernya dengan pedangku ini ani ikhtilah berlaku masa Rasulullah mula wafat tidak dicapai kata sepakat tentang wafat Rasulullah sampai bawa ke esok hari Hmm. Dia kata dalam ucapan Sayyidina Umar, dia kata Rasulullah sekarang ni dia bagai bagaikan seperti Nabi Musa pergi bermunajat di Tur Saina selama 40 hari. Aku harap kata Umar, wallah inilah arju an taqta'a aidi rijalin wa arjulahum. Aku akan potong tangan-tangan orang yang berkata Rasulullah wafat wa sayati rujuu an hazal maqalah tapi lepas pada tu akhirnya Sayyidina Umar tarik balik perkataan dia hmm, kerana perkataan dia itu tak betul hmm. dia pun sebenarnya pada dasar takut fitnah berlaku sebab tu dia tidak mau ha, perkara bab kematian Rasulullah tu dizahirkan pada hakikatnya untuk kebaikanlah tapi tetap kena terima. Ha tu. Qala wa kana annasu ummiyin lam yakun fihim nabiyyun qablahu fa amsaka an-nas fa qalu ya Salim in taliq ila sahibi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fad'uhu fa ataitu Abu Bakrin wa huwa fil masjid fa ataituhu abki dahishan Salim berkata lagi dalam riwayat dia para sahabat radhiyallahu anhum adalah orang-orang yang tidak tahu membaca dan menulis tiada nabi pada masyarakat mereka sebelumnya maka mereka berdiam sahaja hak lain tak berani kata apa saya Umar yang hak kata tu tidak berbuat apa-apa kemudian mereka berkata wahai Salim pergilah kepada sahabat teman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian panggillah dia maka aku datang kepada Abu Bakar kata Salim pada ketika itu dia berada di dalam masjid maka aku datang kepadanya sambil menangis dan dengan teresak-esak fa taituhu abki dahishan dahishan ni bi fathil wa dahishan ai mutahayyiran sangat taajub مما استولى عليه من الذهول والوله وفي رواية أن أبا بكر أرسل غلامه ليأتيه بالخبر <ham> Kemudian maka aku datang kepadanya sambil menangis dengan terisak-isak. Maknanya dia Salim ni sahabat Nabi dia mendapati Nabi apa tu Abu Bakar sedang menangis. Falamma raani manakala dia melihat aku iaitu Abu Bakar waqala li dia pun berkata kepadaku aqubidda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah wafat? Qultu aku menjawab inna umara Sesungguhnya Umar berkata la asma'u ahadan yadhkuru anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qubidha ila dabratu bi sayfi hada. Demi Allah siapa saja aku mendengar dia menyebut bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, nescaya aku penggalkan lehernya dengan pedangku ini. Ha dia kata ni anak cerita ni. Bukan masalah apa, apa ni masalah ni. Saya di rumah kata macam tu. Qala maka dia berkata kepadaku Abu Bakar kata kepada Salim in taliq pergilah Fanta tu ma'ahu aku maka dia pun pergi bersama aku faja'ahu wa wanasu qad dakhalu maka dia datang dan orang ramai masuk kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu beliau berkata hmm, bila dia masuk baru dia cakap wahai para sahabat Hmm, Fajah huwa nas qad dakhalu ala Rasulillah. Faqala ayyuhan nas wahai sahabat-sahabat, afariju li, berilah peluang kepadaku. Fa Maka mereka pun beri peluang kepada Abu Bakar. Fajah ah, maka lalu dia datang terus hatta akabba alaihi mendakap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kharra ala sa'idi menunduk ke nabi serta menyentuhnya faqala innaka mayyitun wa innahum mayyitun lalu berkata Abu Bakar sesungguhnya engkau wafat dan mereka juga akan wafat mana innaka mayyitun kamu mati wa innahum mayyitun semua manusia pun akan mati surah az-zumar ayat 30 Ha, dia nak meredakan apa yang sedang dibangkitkan oleh Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ada rasa kebimbangan lain. Kalau ini dizahirkan, dinyatakan, dijelaskan mungkin berlaku masalah-masalah. Dia kata jangan cakap. Bak ni. Abu Bakar kata innaka mayyitun. Kamu mati. Wa innahum mayyitun. Orang-orang lain pun akan mati. Nak bagi tahu penegasan. Manusia walaupun dia adalah sahibul wahyu, walaupun dia adalah makhluk yang terbaik tapi tetap dia mati kan sebab Allah Taala bagi tahu dah siap-siap kullu nafsin zaiqatul ya, maut semua jiwa akan merasa mati thumma qalu kemudian mereka para sahabat pun berkata ya sahaba rasulillah sallallahu alaihi wasallam wahai sahabat rasulullah sallallahu alaihi wasallam aku bidha rasulullah sallallahu alaihi wasallam apakah rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah wafat Qala na'am. Dia Abu Bakar pun menjawab, ya. fa'alimu an sadaq an qad sadaqa maka para sahabat pun tahulah yakinlah bahawa dia memang bercakap benar qalu mereka bertanya lagi ya sahiba rasulillah sallallahu alaihi wasallam wahai teman rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayusalla ala rasulillah adakah disembahyangkan pada jenazah rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dia menjawab Abu Bakar na'am ya qalu mereka bertanya lagi wa kaifa macam mana bagaimana qala dia menjawab yadkhulu qaumun fa yukabbirun wa yusallun wa yad'un summa yakhrujun satu puak masuk lalu bertakbir, bersembahyang, berdoa kemudian keluar. Summa yadkhulu qaumun, kemudian puak lain pula masuk lalu bertakbir, sembahyang, doa kemudian keluar. Demikianlah sehingga summa hatta yadkhulan nas. Sehingga semua orang dapat masuk mari sembahyang. Walaupun hakikat fardu kifayah terangkat dengan sekali waktu sembahyang, tapi bukan jadi kesalahan kalau ada yang lain nak sembahyang pun. Cuma dalam satu aspek yang lain kena tengok ah. Tengok masa dan tengok keadaan. Sebab ada hadis Nabi kata tiga perkara yang mesti disegerakan. Salah satunya ialah jenazah apa telah tersedia. Kena segerakan sembahyang, segerakan pengkebumian. Sebab orang mukmin ni daripada waktu dia dicabut nyawa sampai nak dikembalikan semula untuk nak hantar ke uh, kubur tempoh tu kalau boleh tempoh yang cepat sebab roh mukmin ni diperlihat tempat-tempat syurga kebaikan-kebaikan di dalam kubur lagi pun sebab itu biar dia dapat ditunjukkan tu ha, dapat cepat itu sebab mesti disegerakan ha, ni ambil pada aspek lain pada aspek orang nak dapat kebaikan untuk semayang atas jenazah Rasulullah jadi dibagi peluang untuk semua orang mari bergilir-gilir baik tadi uh, di dalam kalimah tentang Abu Bakar bila datang dia terus peluk Rasulullah kan selepas wafat tu Nah bila gitu kan Saidina Umar duk sedang duk bercakap kata jangan kata Rasulullah wafat tu datang Abu Bakar menyikap wajah Rasulullah cium dai Rasulullah selalunya di antara dua kening Faqal dia kata bi abi anta wa ummi demi jiwaku demi ayah ibuku ku korbankan tibta hayyan wa mayyitan kamu adalah orang baik ketika hidup dan orang baik ketika mati waladhi nafsi bi yadihi demi yang jiwaku di tangannya la yadhiqu kallahu ini abadan Allah tidak akan memberi kamu rasa dua kali mati sebab orang semua hanya sekali mati Suma kharaja lepas tu bawa Abu Bakar keluar Faqala dikata ayuhal khalif ala rasulik Wahai orang yang bersumpah atas nama rasul Bila Abu Bakar kata gitu Falam matakan lama Abu Bakar jala Umar Umar pun mula duduk Fahamidallah Maka Abu Bakar telah memuji Allah Wa asna alaih dan dia Ucapan-ucapan perlu Waqal dia kata Ala man kanaba Ya'budu muhammadan Fa inna muhammadan qadmat muhammadan qadmat Ketahuilah Siapa-siapa sembah Muhammad Sesungguhnya Muhammad telah mati Wa man kana ya'budullah Siapa yang menyembah Allah Fa inna Allah la yamud Sesungguhnya Allah maha hidup Tak akan mati ha, Jadi kita bukan sembah Muhammad Kita bukan sembah Nabi Kita sembah Allah Allah ada selama-lama Waqala lepas tu baru dia kata ni Ha, lepas dia kata tu tu sebab ini sambungan hak tu ada dalam riwayat lain. Hak so, dalam riwayat kita ni terus nabi sebut innaka mayyitun wa innahum mayitun. Ni dalam riwayat lain. Uh, nabi cakap dulu. Kan? Siapa yang menyembah Muhammad, Muhammad telah wafat. Siapa yang menyembah Allah, Allah yang hidup dan tidak akan mati. Lepas tu baru dia baca innaka mayyitun wa innahum mayitun. Dia meninggal, kamu pun akan meninggal. Ada lagi ayat yang Nabi baca wa ma Muhammadun illa rasul qad qalat min qablihi rusul. Tidaklah Muhammad melainkan rasul telah lalu rasul-rasul yang sebelum. Ada beberapa perkara tu. Al ayat. Ah qala fa nasaja annas yabkun mula manusia semua sahabat pakat menangis pada masa itu. Itu dalam riwayat Imam Bukhari. Jadi bila habis tadi betul dah kata mereka sahabat Ha, kalau gitu, ya sahibah Rasulullah ayu salat. Wa kaifa nak semayang macam mana apa semua dia kata tak apa buat cara dia gitulah. Begili-gili. Qalu para sahabat kata ya sahibah Rasulillah, assalam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. wahai sahabat Rasulullah, adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam patut dikebumikan? Qala na'am. Dia menjawab, "Ya." Mereka bertanya, "Qala, qalu aina?" mana tempat ya? di mana nak kebumikan kala maka jawab fil maka niladhi qabadallahu fi ruhahu pada tempat Allah mengambil ruh beliau di mana tempat dia meninggal tempat tu dia kena kebumi itu terutama nabi-nabi itu -nabi. -nabi. Di, di apa, kebumi di rumah Aisyah Fa inna Allah lam yaqbid ruhahu illa fi makanin tayyib. Ha, kerana sesungguhnya Allah tidak mengambil ruhnya kecuali pada tempat yang baik. Maka mereka tahu Abu Bakar memang berkata benar. Kemudian Abu Bakar memerintahkan mereka supaya jenazah beliau dimandikan oleh keluarga beliau sendiri. Illa fi makanin tayyib. Maka tidaklah seorang nabi dimatikan melainkan dimatikan di tempat yang baik maka orang pun fahamlah tentang kefahaman Abu Bakar kemudian mereka Abu Bakar menyuruh mereka untuk memandikan jenazah Kalau mengikut ada satu riwayat dia kata awwaluman dakhala alaihi malaika afwajan summa ahli baiti yang mula-mula semayangkan kepada nabi malaikat-malaikat kemudian ahli bait kemudian wanita-wanita faujan-faujan banyak orang wanita itu sebab wanita boleh semayang jenazah cuma tidak terangkat fardu kifayah jadi kalau keadaan nak buat macam mana Semayang jenazah adalah penghormatan terakhir Jadi diboleh kita bagi tahu kepada orang perempuan mananya bukan perempuan tak boleh semayang langsung Boleh Terutama kalau kata suami yang meninggal Dia semayang sebagai penghormatan terakhir seorang Wanita kepada suami dia semayang Cuma pelaksanaan ha, Orang kita masalahnya Eh orang tak buat Dia kira orang tak buat Nak tanya syariat buat tak? Itu ya Dah syariat ada Buat Orang tak buat biar Kita tahu kalau tak tahu lainlah. Eh boleh ke ni kita tak tahu tiba-tiba pandang-pandang nak buat. Itu tak boleh. Ini dalam syariat ada. Jenazah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun disemayangkan oleh wanita. Dalam mazhab Imam Syafi'i boleh. Cuma wanita tidak terangkat fardu kifayah tu ya. Jadi macam mana pelaksanaan? Pelaksanaan dia kena orang perempuan semayang dulu. Contohnya siap dah jenazah. Itu pun bergantung pada waktulah. Jangan sampai kerana nak bagi peluang orang wanita pun semanya jadi lambat ke pula apa semua urusan jadi terjejah tak mau waktu tu. Ha, cuma tu kena tengok molek. Maknanya sekarang paling tidak isteri anak-anak nak sembahyang ni. Ha, ashabil huquq orang-orang yang ada hak walaupun mereka tak terangkat tapi mereka pahala dapat. Mereka buat dulu siap dah di rumah. Okey orang perempuan nak buat dulu. Tutup pintu apa pok dia buatlah. Mayang sama dia. Habis baru masuk pula ahli keluarga baca zaman nabi buat. Uh, wanita u awam dulu semaya kemudian summa nisa ukhiran. Wanita apa tu isteri-isteri Rasulullah kemudiannya. Mereka takbir, mereka berdoa, mereka semaya Fihi wujub hadhihi salasah wa min sammakana arkanan 'inda Syafi'i. Maknanya takbir, doa, selawat. Itu maknanya paling rukun kan takbir Allahu akbar kan baca Fatihah doa pada mayat dan selawat pada nabi dan doa pada mayat tiga takbir itu adalah takbir empat rukun tiga saja bacaan wa yajuzu aksaru la aqal takbir takleh lebih pada empatlah wa amma doa fala buda ayakun lil mayit bi khususih doa khusus untuk orang mati adapun amal salaf wa yahuna fi hadha thiq la yafhamu minha ghairu salat ala nabi Fami sama aujabah syafi'i huna lidzalika wa qiyasan 'alaiha fi salatil ma'hudah. Ah dia kata ya dukhulu qaumun bagi orang masuk lah. Masuk babih sembahyang pergi. Maknanya berulang-ulang semayang Dia kata di sini di sini ada isyarat la ba'sa biha wa illam yusallu kulluhum. Tidak mengapa semayang banyak kali dilakukan bi imam yang wahid dengan imam satu pun boleh. Li annahum kanu lam yattafiqu 'ala khalifatin fatakunul imamatu lahu boleh kan im, apa makmum yang berlainan imam yang sama tak ada masalah kalau imam berlainan pun tak apa lah. lebih elok lah sebab dia semayan dah tak tak ada tanggung apa tuntutan tak kena dah imam yang jadi kali pertama contohnya imam dah semayan okey lah. jadi bila ditanya kepada dia nak buat nak letak di mana nak di ke bumi di mana maka dia kata ke bumi para nabi adalah di tempat meninggal mereka kerana mereka tak akan ditinggalkan tak akan dicabut nyawa mereka melainkan di tempat yang paling baik. Itu semua nabi-nabi di mana dia meninggal tempat itulah dikebumikan. Oleh kerana itu dasar itulah bila kadang berlaku uh, di kalangan Yahudi, mereka Yahudi Nasara ni ittakhazu qubur anbiyae masajidah. Mereka menjadikan kubur Nabi tu masjid mereka ha, cuma kena ubah situ tu dia orang telah ubah iaitu di tempat-tempat kubur Nabi atau orang soleh di mana-mana tempat terutama kalau kita pergi Jordan lah banyak kubur-kubur sahabat mereka akan bina masjid yang besar supaya apa perjalanan kita pergi ke masjid nombor satu sebab untuk ziarah kalau kubur ni Nabi di Madinah ya Selain pada tu semata-mata pergi nak ziarah kubur itu tak sesuai. Ha, kalau pergi masjid lain. Kan sebab tu simbolik dia Isra Mi'raj minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Masjid ke masjid. Itu simbolik umat ini penyatuan dia adalah di masjid. Masjid ini tempat mereka. Ha, sebab itu apa untuk nak lari daripada berlaku khilaf ataupun berlaku orang pergi semata-mata ziarah kubur Nabi maka dibangunkan masjid dan banyak pun kubur-kubur Nabi di masjid kubur Nabi Yusuf Nabi Ibrahim Nabi Ishaq di masjid di Hebron dalam masjid ha. dekat tempat kubur Nabi Musa kan dalam perjalanan Isra Nabi salah satu tempat Nabi dilalukan di tempat kubur Nabi Musa alaihissalam pun dibangunkan masjid di tepi cuma kadang ada orang-orang biasalah pro kontra kan ada orang melampau dia jangan sampai melampau ada orang pergi kena dicium kain ada di kalangan jemaah kita itu pergi uh, di kubus uh, dipanggil nabi ni tak masyhur dia nama ada nama dia nama Syurahbil. bil di Jordan juga Dia sama dia pergi dengan kain lah apa kata tak ayuh dah pergi ziarah ni bagi salam habis ah ha? ya? apa-apa perlu baca doa cukup ah. Ha? Bukan kata ada nak pegang-pegang kain Kadang dipegang, dia, dia gicium lah Kat kain, kat kubur tu Tak perlu waktu itu Jangan sampai jadi melampau Itu dalam bab tersendiri lah Bab meziarahi kubur-kubur Nabi Baik, selepas itu Wajtama'al muhajirun Watasha'waya tashawarun Para sahabat dari kalangan kaum muhajirin Berhimpun untuk bermesyuarat Kan? Kerana Nabi pun telah ajar mereka bahawa sentiasa bermesyuarat. Hmm, dalam Ibnu Hajar punya syarah ni panjang. Hmm. dalam kata-kata satu riwayat Sayyidina Ali kata aku dengar sendiri Nabi pernah bersabda Sami'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma faraqad dunya nabiyyun qattun tidak ada seorang pun nabi berpisah dengan dunia illa melainkan yudfanu haitsu qubida ruhuhu dikebumikan di tempat mana ruhnya dicabut mana, mana tempat dia meninggal tu tempat dia ke bumi. Sebab tu Nabi meninggal di ribaan Aisyah. Maka di rumah Aisyah itulah Nabi dikebumikan. Jadi pada kata faalimu an qad sadaqa. Nabi berkata Abu Bakar berkata benar. Kemudian summa amarahum an yaghsilu banu abih. Itu ada sebelum kan? Nah, tu. Di akhir sebelum ni kan, fa'alimu an qad sadaqa summa amarahum an yaghsilahu banu abih. Kemudian Abu Bakar memerintahkan mereka supaya jenazah beliau dimandikan oleh keluarga beliau. Maknanya anak beranak sendiri ya. Itu sebab penting yang buat mandi anak beranak sendiri ya. Terbaik. Paling aula, Paling afdol. Baik selepas pada itu orang-orang muhajirin telah bermesyuarat. Baik kalau mengikut sini dia kata uh, apa fa yang memandikan nabi adalah ali kerana ada satu hadis li khabarin ibnu sa'ad dalam tabaqah ibnu sa'ad ada riwayat daripada sayidina ali dia kata nabi nabi mewasiatku alla yaghsilahu ahadun ghairi bahawa tidak akan ada orang yang memandikan aku seorang pun kecuali aku kata sayidina ali Fa innahu la yura ahadun aurati illa tumisat aina. Kerana seseorang itu tak boleh melihat auratku dan kalaulah terlihat auratku pasti mata dia akan buta. Maka Sayyidina Ali kata fa kana al-fadl wa Usamah yunawina -yuna nilma. Sayyidina Ali yang utama juru mandi Rasulullah dan dibantu oleh Al-Fadl bin Abbas dengan Usamah bin Zaid bin Harisah. Mereka ni ambil air bagi ke Sayyidina Ali. Min wara'i satar di belakang tabir. Wa huwa ma'subal ma ain. Hmm. Qala Ali fa ma tanawala adwan illa ka annama yuqabbiluhu ma'i salasuna rajulan. Fa ma tanawaltu adwan tidaklah aku mandi satu anggota demi satu anggota illa melainkan ka'annama seolah-olah yu hmm, yuqillub yuqillubuh yuqillubih ma'i salah sunnah rajulah macam dibantu oleh orang seramai 30 orang hatta faragtu min ghasli sehingga aku selesai memandikan jenazah Rasulullah wa kan al-abbas wa binuhu al-fadal yu'inani banyak membantu selain daripada Usamah bin Zaid tadi Al-Faddal bin Abbas dan Abbas sendiri pun wa Qusamun ada seorang sahabat bernama Qusam pun membantu wa Usamah wa Syukran Syukran ni maulah iaitu hamba juga di antara hamba wa ayunuhum maqsubatan min wara'is satri dan semua mereka tu menutup mata-mata mereka masa mereka memandikan wa kufina sallallahu alaihi wasallam dikafankan Rasulullah fi salasati aswab dalam tiga kain bir putih sahuliyah Imam Bukhari ada riwayat jenis kain sahuli iaitu daripada kasar ay qaryatun bil yaman satu kampung di yaman kain yang diperbuat di sana di sahuli tu dibaca suhuliyah baca sahuliyah baca dia ialah kain putih biasa dan kain putih yang diperbuat daripada kapas tidak dipakaikan qamis tidak dipakaikan imamah wala hunnit wala wa musik tak dibubuh pun apa-apa yang lain hanya dengan tiga kain saja dan telah menggali kubur kan sebelum ni ada riwayat kata sampai waktu malam terdengar bunyi cangkul tu siapa yang gali ialah Abu Talha iaitu Zaid bin Sahal Lih, uh, lihuddih lahuddu syarifi maudin ifirasyih haisu qabidah lahdu maknanya dia yang telah melahatkan membuat tempat lahat iaitu Abu Talha yang namanya Zaid bin Sahal jadi habis itu maka wajitama'al muhajirun ni para sahabat kalangan kaum muhajirin berhimpun untuk bermesyuarat ni mesyuarat ni sebenarnya berkenaan dengan pengganti Nabi siapa yang patut ha. siapa yang patut ahli kaum keluarga ada dah kerja mereka buat penyediaan tahzeez maka sahabat faqalu maka mereka berkata iaitu orang-orang muhajirin berkata kepada Abu Bakar in taliq bina ila ikhwanina minal ansar nudkhiluhum ma'ana fi hadzal amri mari kita pergi kepada saudara-saudara kita dari kalangan kaum ansar kita libatkan mereka bersama dalam urusan ini untuk kita nak lantik khalifah ni kena bersama juga orang ansar bukan hanya orang muhajirin saja ha jadi jom kita patut pergi jumpa hmm. maka faqalatil ansar berkata kaum ansar minna amirun wa minkum amirun biarlah kami pun memilih pemimpin kami dan kamu memilih pemimpin kamu. Maknanya biar ada dua orang pemimpin lah. Dan ada seorang yang jadi khalifah di kalangan muhajirin. Dan ada di kalangan ansar pun jadi khalifah. Maknanya perkara ini berlaku kalau tengok daripada kisah yang panjang hadis tentang Saqifah Bani Sa'idah. Benarnya yang pergi kan orang-orang ansur -orang, dah berkumpul dah. Itu ha, sebab adakah sahabat muhajirin kata kita jangan maknanya Ansar buat sendiri, kita buat sendiri kita Tidak gitu kita patut buat bersama lah ha, nah, Itu sebab dalam riwayat itu Di Bani Sa'idah orang Ansar berkumpul Maka Abu Bakar, Abdul Rahman bin Auf dan Sayyidina Umar telah pergi ke sana tiga orang bercakap dengan orang-orang Ansar dan menyatakan apa mereka bagi tahu tentang hak sebenar jadi mereka orang-orang Ansar sedang berkumpul di Saqifah Bani Sa'idah, mereka pun ber apa bercakap berkenaan perkara ini. Antara jurucakap di kalangan Ansar ialah Al-Hubab ibnul Munzir. Dia yang kata boleh juga di kalangan kita seorang amir di kalangan Muhajirin, seorang amir yang lain. Dan ini berlaku memang sebelum-sebelum ini ketika zaman Jahiliyah pun telah berlaku. Kaum-kaum ada banyak setiap kaum setiap kabilah ada ketua-ketua dia yang mana setiap benda akan mereka merujuk kepada ketua mereka dan ini sebenarnya jika berlaku seperti ini benda yang dalam jahiliah berlaku kembali dalam kalangan orang Islam maka ia adalah satu fitnah jadi fitnah sedangkan nabi telah datang telah menyingkapkan fitnah ini telah menyatukan mereka Maka oleh kerana itu untuk nak menolak perkara ini radda alaihim Abu Bakrin. Abu Bakar telah menolak cadangan kata di kalangan Ansar seorang Amir di kalangan Muhajirin seorang Amir. Radda alaihim Abu Bakrin muhtajjan bil hadis alladhi rawahu nahwa arba'ina sahabiyan. Ada satu hadis yang diriwayatkan 40 orang sahabat Nabi. Atas hadis ni ya Abu Bakar ketengahkan dan menolak permintaan mereka untuk diadakan amir di kalangan orang ashar. Apa hadis tu? Riwayat dia 40 orang sahabat. Wa iaitu riwayat al-aimmatu min quraishin. Aimmah daripada quraish. Itu ada riwayat Imam Ahmad dalam kitabnya Musnad dengan sanad yang hasan. Dalam riwayat lain ada sebut al-khilafatu quraishin. Ha, riwayat dari dalam kitab Musnad Imam Ahmad juga. Jadi atas riwayat ni 40 orang sahabat riwayat, maka Abu Bakar guna hak ni tolak pendapat kata nak lantik dua orang Amir di kalangan Muhajirin asing di kalangan Ansar asing. Kata Abu Bakar tak boleh. Yang memimpin semua adalah Quraisy. Wastaghna bi hadzal hadis anir raddi alaihim bid dalilil Tak perlu nak tolak dengan dalil-dalil akli, cukup dengan hadis ya. Wa huwa an amir yufdi ila ta'arud wa tanaqud. Kerana berbilang amir bukan seorang amir akan membawa kepada apa taarud pertikaian tanakut perbalahan dia banyak ketua ni jadi balah ya fala nizam maka benda tak akan selesai urusan tak selesai wala kalam dan perkataan pun tak akan bersatu persatuan bersatu tak akan dapat dan urusan tak akan selesai kalau main oh, kita pun boleh buat juga kita buat sendiri. Pakat wah ada ketua sendiri apa semua. Akhirnya tak selesai urusan. Jadi dalam pada itulah faqala Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Maka Saidina Umar bin Khattab pun berkata, "Man lahu mislu salas?" Siapakah yang memiliki seumpama tiga keadaan ini? Dia nak bagi tahu kelebihan Abu Bakar dari segala-gala. Tiga ni kelebihan yang Abu Bakar ada tidak ada pada orang lain. Siapa yang ada? Macam tiga benda ni. Memiliki tiga keadaan ini. Pertama, saniyasnain <tuk> izhuma fil ghar. Dia salah seorang daripada dua orang ketika kedua-duanya dalam gua. Nabi dengan Abu Bakar. Tak ada orang lain. Yang keduanya, ha idh yaqulu <tuk> li sahibihi la tahzan. Inna Allaha ma'ana. Ketika itu beliau berkata kepada sahabat beliau itu, maknanya Nabi kata kepada Abu Bakar, janganlah engkau bersedih, sesungguhnya Allah bersama kita. Surah At-Taubah ayat 40. Man huma? Siapakah kedua-duanya? Dia bertanya. Qala, kemudian Salim iaitu perawi bagi tahu summa basata yadahu. Kemudian Umar memegang tangan Abu Bakar fabaya'ahu lalu membuat pengakuan taat baiat setia bayahun nas baiatan hasanatan jamilatan baiat pengakuan taat setia kepadanya dan orang ramai pun turut semembuat pengakuan taat setia mereka kepadanya dengan pengakuan taat setia yang baik lagi indah ni perkataan Saidina Umar ni keluar di Saqifah Bani Saidah ni kisah dia bila Abu Bakar Umar dengan Abdurrahman Rahman bin Auf pergi dengan cerita eh orang asal nak bincang sama dia nak lantik ketua itu boleh ni kita kena pergi pergi. Dan dalam riwayat Sayyidina Umar pun ada sampai sana Sayyidina Umar duk mikir ni aku nak cakap apa nanti jangan sampai mereka berasa hati ke apa semua. Sampai-sampai ke sana Abu Bakar kata kepada Sayyidina Umar wahai Umar kamu diam. Kamu jangan cakap. Aku yang akan cakap. Bila Abu Bakar radhiyallahu taala mula cakap apa saja yang difikirkan oleh Sayyidina Umar tadi ya, nak cakap benda elok, patut cakap gini Semua keluar, Ha, itu nak menunjukkan bahawa kesatuan hati. Bila umat bersatu, dan bila sama fikir, fikir yang sama, hati yang satu, dia akan natijahkan benda yang sama walau orang berbeza. Yang duduk mikir uh, Sayyidina Umar. Sampai-sampai buat kata Umar muda dia cakap, aku yang cakap. Dalam cakap dia tu apa yang Sayyidina Umar fikirkan semua keluar. Okey ya, peres. Itu sebab di kalangan kita bila hati bersatu, kan, percakapan akan jadi sama bila cakap sama-sama, ok lah, walaupun bukan kita yang keluarkan, yang penting benda yang sama, kita nak untuk kemaslahatan, kebaikan umat bila dah selepas-lepas Abu Bakar cakap tu, antara apa yang Abu Bakar cakap akhirnya Abu Bakar baca yang ni lah Al-Khilafatul-Quraish ni Bab Khilafah ni orang Quraish selagi orang Quraish ada Abu Bakar kata apa masa tu, ini Quraish, Umar ini Abdul Rahman bin Auf, Quraish antara mereka kamu pilih lah siapa nak jadi amir ini ha, antara juga diajar pada zaman sahabat lagi. Kan? Dia bukan suruh pilih saya. Saya kurang juga. Pilihlah saya. Nampak tu? Ayah Masya Allah. Ha. Kita kadang ditipu oleh Yahudi jauh dibawa daripada ajaran Nabi. Jauh. Disuruh buat cara khilaf. Sedangkan asal gitu. Abu Bakar kata pilih ini atau ini. Ni Quraish ni Quraish. Antara mereka kamu pilihlah. Ni Quraish. Selagi Quraish ada, orang lain tak boleh. Masa tu Omar kata tu, Pegang tangan terus tu. Abdul Rahman bin Auf dalam riwayat dia, Kisah sahabat, Ayat tu sahabat dia tulis, Dia kata, Bila Sayyidina Abu Bakar kata, Pilih ini atau ini, Aku dia kata tu, Dalam hati aku, Kalaulah aku ni mati hidup semula, Sepuluh kali pun, Aku rela daripada, Aku ni jadi seorang ketua yang di bawahnya, Ada orang yang macam Abu Bakar. Tak mungkin, Itu sebab cepat-cepat mereka berdua, Pegang tangan, Abu Bakar berbaikah dan masa itu para sahabat pun turut berbaikah sama. Itu bak. Itu nak kira bak khilafah ni besar sebenarnya. Kan? Rasulullah masih belum dikebumikan. Urusan pentajihisan masih dalam persiapan. Tapi bak ni bak besar. Jangan sampai jadi perpecahan. Ha, bila perpecahan kekuatan tak ada. Ha, itu di antara yang dinyatakan di situ. Kan? Satunya, Berka dia kata tiga perkara tu iaitu ketiga-tiga berada dalam ayat ni ayat yang sama ayat taubat ayat 40 ni pertama dua orang berada dalam gua keadaan tu yang kedua ketika dia berkata kepada kawannya jangan kamu bersedih dan yang ketiga innallaha ma'ana sesungguhnya Allah bersama kita nak menunjukkan situ tu antara tak dalil atau tanda kelebihan yang ada pada Abu Bakar yang tidak ada pada orang lain dan yang sepatutnya dilantik sebagai khalifah adalah Abu Bakar. Dalam ayat tu ada isyarat dah. Tu tak termasuk isyarat Nabi suruh jadi imam tujuh belah waktu semayang. Abu Bakar yang jadi imam setelah Nabi uzur. Nabi tak mampu jadi imam, Nabi suruh isyaratkan. Tu pun tanda dah. Jadi imam jadi imam ni ketua lah. Mimpin semayang pun mimpin masyarakat, mimpin umat. Itu benda wallahu alam lepas pada basata situ Umar Saidina Umar mula dia holokan tangannya untuk berbaiat jadi perkara berbaiat di Saqifah Bani Sa'idah ni mengikut Imam Bajuri kata pada hari Isnin pada hari Rasulullah meninggal dan keesokan pagi hari Selasa orang berkumpul banyak di Masjid Nabawi Ali datang Sayyidina Zubair datang Abu Bakar berada di atas membar dan Sayyidina Umar bangun bercakap sedikit puji Allah kemudian uh, Sayyidina Abu Bakar mengulangi bahawa sesungguhnya inna Allah qad jama'a amrakum ala khairikum Allah telah kumpulkan kamu urusan kamu kepada orang yang sebaik-baik di kalangan kamu sahibi Rasulullah maka Sayyidina Umar pun kita kata inilah orang dia yang berada dalam gua bersama Nabi Fakumu maka bangunlah kamu Fabayi'u bay'atlah dengan dia Fabayi'uhu bay'atan ammah Masa itulah berlaku bay'at am Maksudnya macam seolah berlaku dua kali ya. Satu berlaku di Saqifah Bani Sa'idah Yang kedua berlaku di dalam Masjid Nabawi Maka berbay'atlah semua secara umum Setelah mana Sehingga kan Sayyidina Ali dan Sayyidina Zubair pun bersama-sama dalam bayah setelah bayah Saqifah. Mana di Saqifah tu kebanyakan orang Asar Hak ni jadikan kali kedua secara umum. Lepas itulah baru Abu Bakar bercakap. Jadi Abu Bakar kata apa dalam khutbah lepas dia dilantik, lepas dia dibayaan? Amma ba'du ayyuhannas qad wulitum wulitu alaikum walastu bi khairikum. Aku diberikan urusan memimpin kamu bukanlah aku sebaik-baik di kalangan kamu. Fa in ahsantu kalau aku buat benda yang baik fa'inuni bantulah aku wa in asatu kalau aku buat benda tak baik ni maka kamu hujahlah ke atas aku atiuni ma ata'tu wa rasulah taatilah aku selama mana aku mentaati Allah dan rasul wa idza asaitu Allah wa rasulau kalau aku tidak mentaati Allah dan rasul fala ta'atali alaikum maka kamu tak perlu lagi mentaati aku Qumu ila salatikum bangunlah kamu untuk sembahyang rahimakum rahimakumullah semoga Allah rahmati kamu Ketika telah selesai bayat ini pada hari Selasa, ishtaghalu bitajhizihi barulah mereka bersibuk untuk menguruskan jenazah baginda Nabi. Kan jenazah dia lewat-lewat hari Selasa dah. Habis wallahu alam. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Wabihi nasta'in wa ba'da Babul azkaril mash'urati fil a'idain Zikir yang disyariatkan Pada dua hari gaya I'lam annahu yustahabbu Ihya'u laylatayl a'idain Bi zikri Ta'ala Wa salati wa ghairihima minatta'ati Lil hadisil waridi fi dhalika Perlu diketahui bahawa hukumnya sunat menghidupkan malam kedua-dua hari raya dengan zikir, solat dan ketaatan yang lain. Berdasarkan hadis yang menjelaskan tentang masalah tersebut. Hadis yang menjelaskan perkara ini seperti berikut: Man ahya laylatail aidi lam yamut qalbuhu yauma tamutul qulub. Sesiapa yang menghidupkan kedua malam hari raya, maknanya kedua-dua malam hari raya Aidul Fitri dengan malam hari raya Aidul Adha, nescaya hatinya tidak akan mati ketika hati-hati yang lain mati. Waruya dan diriwayatkan dalam riwayat yang lain man qama aidain lillahi muhtasiban Lam yamut qalbuhu hina tamutul qulub. Siapa yang melaksanakan solat pada kedua malam hari raya? Man qama lailatal aidain. Siapa yang qama tu berdiri malam Lailatail dua malam Aidain hari raya lillah semata-mata kerana Allah muhtasiban. Muhtasiban ni dia tak ada dalam terjemah ah. Ha? dan terjemah siapa melaksanakan solat pada kedua-dua malam hari raya muhtasiban tu kena ada semata-mata kerana Allah ataupun muhtasiban ini semata-mata mengharapkan ganjaran dari Allah itu ada situ lam yamut qalbu nescaya hatinya tidak mati hina tamutul qulub ketika hati-hati yang lain mati ha, dengan syarat tadilah syarat bukan dia nak menunjuk-nunjuk kan dia bangun hidupkan malam tu bukan kerana nak suka-suka kan kerana ni raya, tidak kerana semata-mata kerana Allah nak dapat ganjaran pala daripada Allah jadi untuk nak mengelak benda itulah supaya bukan kata jadi benda suka-suka ramai-ramai ni jadi suka kadang ada orang kan kita usah kita kena main jemaah ni bacalah kuat-kuat sikit nak ikut sebab apa sebabnya biar jadi ha maknanya raya hidup malam memang hidup malam dengan amal bukan hidup malam kerana suka-suka oleh kerana itu macam-macam mana pun kan, Apa saja alasan pun Tetap cara yang Nabi telah tunjuk Itu paling awla Maknanya cara semayang masing-masing semayang Masing-masing semayang Pernah saya dah buat apa di masjid kita kita buat apa tu dia panggil kiamulail. lail. Kadang ada benar sekali kata lah tak buat ni. Kita buatlah kiamulail. lail. Jadi saya sebelum kiamulail, lail kadang saya bagi tahu dulu. Kita bagi taklimat okey kita akan buat semayang apa. Boleh apa-apa saja semayang. Kan? Ha, bagi tahu lah cara kalau kita nak semayang tasbih, kita buat gini, baca gini, baca gini, semua. Okey, sekarang kita buat lah. Jadi buat lah. Ada orang ditunggu. Tunggu, saya pun buat lah. Kita buat lepas tu, eh, tunggu apa? Dia kata, tunggu ustaz jadi imam mayang lah. Kita duduk tunggu nak jadi imam lah, kata. Saya bagi tahu dah tu mayang sendiri. Kan? Sebab paling awal lah mayang diri. Dia semayang kalau kita duduk nampak budak-budak boleh lah untuk kita nak mengajar dia cara boleh ya, ataupun kalau kata tak pernah buat langsung sekali atas nama sebagai taklim mengajar bolehlah tapi kalau dah acak kali bukan jadi mengajar dah tu dah belajar padan sekali ya lepas tu buat masing-masing ya. ada orang dia guna alasan dia kata kalau buat sendiri tak mau buat sebab apa tak semangat buat ramai-ramai baru ada semangat kita buat amal ibadat ni kan kena ada khulus dia panggil ikhlas lillah muhtasiban mengharapkan pahala dan harapan pahala benda yang bertepatan ikut kepada lebih yang mirip kepada sunnah itu yang paling kita kena tekankan Nah tu sebab yang mana disunatkan sembahyang sunat berjemaah mayalah berjemaah nah kadang-kadang masalah timbul yang ditekankan berjemaah tak sembahyang jemaah kan sembahyang waktu-waktu kadang tak sembahyang jemaah pula Hak benda tak ditekankan semayang jemaah, dia nak semayang jemaah pula. Dia panggil nak betul apa khilaf tak mau. Kan. Khilaf pula dengan dengan yang yang membuat syariat pula. Kan. Nah. Allah dah buat syariat, Nabi dah tunjuk syariat, maka kita sebagai umat ni ikut syariat. Tu ya. Hak kita ni ikut, bukan hak kita ni nak apa nak bagi bagi Tak ada bagi bagi dah, comel dah. Baik. Demikianlah disebut dalam riwayat Imam Syafi'i dan Ibnu Majah. Hadis ini dinilai dari segi daif. Maknanya daif bukan kena mengena dengan uh, akidah, tidak ada kena mengena dengan syariat, tak ada masalah. Kan? Ya, daif. Dia daif ni bukan semua tak boleh buat. Ambil eh. Dia selagi mana semata-mata untuk nak menunjukkan kelebihan fadail tak ada masalah. Nah, cuma kena tengoklah jangan tersangat daif. Dia ada ter sangat doa itu. Eh Kami riwayatkan dari apada Abu Umamah secara marfu dan juga mauquf. Marfu ni macam kita baca dalam Syama'il kan, itu semua marfu tu angkat kepada Nabi, maknanya sahabat yang cerita. Kalau mauquf tu yang cerita tu tabi'in. Sahabat tak cerita. Nah tu mau marfu tu selalunya sahabat yang ceritakan. Kalau mauquf tu adalah tabi'in yang ceritakan. Kedua-duanya do'if. Maknanya yang marfu' pun do'if, yang mawkuh pun do'if. Namun, hadis-hadis yang berisi tentang keutamaan sesuatu amal, iaitu fadilat, dapat dianalisa sebagaimana yang telah kami jelaskan di awal buku. Maknanya dalam bab fadail, tak ada masalah untuk kita ambil, walau hadis yang do'if. Kalau bab akidah, bab syariat, bab hukum, wajib ke apa ke, ha, itu hujah dengan hadis do'if, tak boleh pakai. Ulama berbeza pendapat tentang kriteria sejauh mana sehingga dapat dikatakan menghidup malam. Menghidup malam tu setara mana hak dia. Apa yang paling tepat adalah bahawa menghidupkan malam hanya didapati bila dilakukan dalam sebahagian besar waktu malam. Jadi ada yang mengatakan maksud hidup maknanya banyak waktu malam tu dilakukan amalan. Meskipun ada juga pendapat lain yang menyatakan menghidupkan malam didapati walaupun hanya sejenak, walau seketika kejap, tak apa. Ha, jadi kalau kita nak ambil rumusan dia gini, kita gabung. Hak ni kata waktu yang banyak, hak ni kata sekejap. Banyak sekejap boleh kita campurkan, boleh kita buat shift ah. Tak, sepanjang malam. Ha, bagi okey ramai-ramai kita ahli jemaah ni tak boleh bagi ke setahun sekali setahun dua kali je ni hidupkan malam kita. Ada kata okay, kita nak ambil awal okay, Pukul 10, sebelah ambil satu jam Baca Quran ke, tilawah ke Dah kalau malah hari raya Takbir, ha, takbir ke Satu jam Okey nanti kedua orang jalan hak ni kiyah balik orang jalan pula mari. Biar jadi gitu. Walaupun sekejap malam sepanjang malam hidup. Okey ya. Eh? Lagi termasuk dalam hadis sebab ada pendapat kata walaupun sekejap ada pendapat kata walaupun banyak apa malam yang banyak waktu. Jadi kalau buat macam tu memang terbaik kan sepanjang malam lagi di zaman nabi zaman para sahabat bukan tunggu malam raya nak hidupkan malam ni setiap malam setiap malam shift doa setiap malam ada shift shift untuk hidupkan malam tak kalau lahir raya tak siko disunatkan untuk mengumandangkan takbir pada malam hari raya pada hari Aidul Fitri takbir dikumandangkan sejak setelah tenggelamnya matahari sehingga imam melakukan takbiratul ihram pada solat sunat hari raya Aidul Fitri. Aidul Fitri ke takbir kita sampai sampai waktu semayang sunat hari raya tu je. Ha. Itu sebab antara sebabnya semayang sunat hari raya Aidul Fitri dilewatkan sedikit. Satu kerana bagi ruang orang banyak takbir sebab dan semayang tak boleh takbir dah dan semayang raya solat se Aidul Fitri tak boleh takbir dah semayang raya tak apa lagi tiga hari lagi maknanya hari raya tu habis hari lepas tu tambah lagi tiga hari boleh duduk takbir hari raya sampai asar hari ketiga ayah mutasyrik tu ayah, ayah keempat asar dia ha, tu tak apa yang kedua sebab diberi waktu supaya lewatkan sedikit ada ruang orang yang belum bayar zakat fitrah zakat fitrah hanya sebelum waktu semayang Aidul Fitri ha, kadang orang terlambat tak teringat itu sebab masa selang seli orang duduk takbir itu kena ada orang buat pengumuman ada tak di kalangan ni siapa-siapa tuan-tuan yang belum bagi zakat fitrah ha, kita ambil ada biar ambil duduk tunggu jangan tutup kaunter lagi kan? Ya, tutup kaunter nak semayang buka ya. Sebab ini berlaku. Masa saya duduk di Jepun, banyak orang mari semayang raya kita buat bisyarat dah. Setiap pintu masuk tu ada amil duduk tunggu. Tanya tu. Kan? Elan pun elan. Tapi dalam masa sama amil duduk tunggu. Fitrah, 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 fitrah dia tanya. Atau, eh kadang tak ingat pagi lagi. Ada yang tak ingat pagi fitrah. Jepun fitrah dia tinggi. <laughs> Seorang masa saya duduk hari tu tu 2006 tak? Seorang fitrah dia 60 iah fitrah dan boleh hias orang ha, baik jadi kita lantik-lantik letak lantik, supaya ambil ha, itu sebab hikmah dia kita lambatkan semaya sunat Aidul Fitri ha, satu takbir boleh banyak orang lawankan takbir lepas tu orang yang belum bayar fitrah ha, raya haji sebab nak semelih tak, tak boleh semelih sebelum semaya Aidul Allah maka awal lah semaya baru boleh semelih semaya awal semelih awal boleh makan awal kalau ha, tidak lambat nak makan tak sia-sia. Ha, nah, itu antara hikmah-hikmah dia lah. Man, maknanya biar ada perbezaan antara waktu sembahyang Idul Fitri dengan waktu sembahyang Idul Adha walaupun biar ada perbezaan. Jangan serupa uh, lepas tengah ha? Idul Fitri pun apa sunat Idul Fitri pun lepas tengah, Idul Adha pun lepas Alasannya mudah orang nak mari, kadang jauh-jauh nak mari. Itu tak ada alasan syariat, tak bukan alasan syar'i. Dah hari hari raya, tak ada sembahyang-sembahyang sunat dah pagi tu. Nah, sembahyang hari raya tu ya. Jadi Marilah awal. Masa saya ingat di Pakistan kami kalau raya Aidul Adha ni, semayang subuh tu pakai baju raya dah, orang-orang kampung mari. Dah. Kan tak ada dah mayang lain ditunggu, tunggu main raya lalu cepat-cepat dia nak korban. Cepat nak bagi daging. Cepat nak selesai kerja. Ha, jadi dia akan siap cepat Orang buat kerja pun akan jadi siap kecat cepat Siap cepat Zuhur boleh semayang berjemur Kalau tidak jangan buat kerja Tak semayang berjemur ha, Dah nak mandi lagi nak apa lagi ni sebab lambat ha, tu benda-benda yang kena diambil kira lah. baik <tuh> disunatkan agar diucapkan setelah solat dan di setiap keadaan lebih ditekankan lagi ketika berkumpul hmm, disunatkan agar diucapkan wa yuksiru minhu عند ازذهابنا ويكبروا ماشيا Ah maksudnya diucapkan takbir ni. Jadi sebelum semayang sunat raya, disunatkan agar diucapkan takbir. Setelah solat subuh pagi di setiap keadaan lebih ditekankan lagi ketika berkumpul. Betakbir ini dilakukan baik waktu berjalan, duduk maupun berbaring, baik di jalan, di masjid maupun di atas tempat tidur. Sedangkan mengumandangkan takbir pada hari Aidul Adha dilakukan setelah solat subuh pada hari Arafah iaitu hari ke-9 lagi. Ha, untuk hari raya Aidul Fitri ni sikit ya waktu dia. Malam raya sampai kepada semayang raya ya. Ada pun hari raya Aidul Adha tak ada hal lah. Maknanya hari ke-9 hari Arafah tu subuh hari Arafah tu takbir dah. takbir selepas setiap waktu semayang tu. Maknanya subuh hari Arafah tu tak takbir dah. Sampailah hari tashrik waktu asal. Nah tu dikata hingga masuk waktu solat asar di akhir hari tasyrik. Nah itu ada orang asar hari tasyrik, hari terakhir tu ada orang takbir lagi. Ada orang dia tak takbir dah sebab dia kata waktu asar tu habis dah. Waktu takbir. Ah ha, tu ada ada orang masih takbir, ada orang belum. Ada dia tak takbir dah. Setelah solat asar pada hari eh, tashri, terakhir tasyrik. Ah ha, tu dia kata setelah solat asar pada hari akhir tasyrik. Maknanya ada orang buat sampai solat asar saja ada orang sampai akhir selepas waktu sembahyang asar jadi wa yukabbiru khalf asr summa yaqta jadi kalau mengikut imam nawawi selepas sembahyang asar tu masih takbir lepas tu baru habis nah habis takbir selepas asar hari tasyrik terakhir habis ya? hari raya keempat tu ha. berakhir sejenak kemudian selesai maknanya habis saja semayang takbir habis tu habis ya Inilah yang paling benar dan harus dilakukan. Hadza huwal asah allazi alaihi al-amal. Memang ada perbezaan pendapat dalam mazhab kami dan mazhab lain, tetapi yang paling benar adalah sebagaimana kami jelaskan, walaupun ada khilaf-khilaf yang berlaku. Ada beberapa hadis tentang perkara ini yang kami riwayatkan di dalam Sunan Baihaqi. Masalah ini telah saya jelaskan secara terperinci dilihat dari segi periwayatan hadis dan perbandingan mazhab dalam kitab Syarhul Muhadzab iaitu kitab majmuk Imam Nawawi berikut segala perkara yang berkaitan dengannya di kitab dalam kitab ini saya hanya memberikan kesimpulan secara ringkas yaitu para sejawat kami orang, -orang mazhab Syafi'i mengatakan bahawa lafaz takbir adalah mengucapkan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar itu takbir Demikian juga dibaca tiga kali berturut-turut dan diulangi seboleh mungkin, sebanyak mungkin. Imam Syafi'i dan para sejawat kami mengatakan akan lebih baik apabila ditambah dengan mengucapkan Allahu Akbaru Kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun la ilaha illallah wahdah sadaqa wa'ada wa 'abdah wa al-ahzab wahdah la ilaha illallah wallahu akbar habis itu Allah maha besar sebesar-besarnya segala puji dengan pujian sebanyak-banyaknya hanya bagi Allah segala pujian bagi Allah di pagi dan di petang hari tiada tuhan yang patut disembah melainkan Allah kami tidak beribadat selain kepadanya dengan mengikhlaskan agama kepadanya walaupun orang-orang kafir tidak menyukai Tiada Tuhan yang patut disembah melainkan Allah semata-mata Maha benar janjinya Dia menolong hambanya dan menghancurkan kumpulan kafir yang bersekutu sendirian Tiada Tuhan yang patut disembah melainkan Allah dan Allah Maha Besar Sebahagian kerakan kami mengatakan tidak mengapa untuk mengucapkan apa yang biasa diucapkan oleh kebanyakan orang Iaitu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar La ilaha illallah, Allahu Akbar Allahu Akbar walillahilhamd. Allah Maha Besar Allah Maha Besar Allah Maha Besar tiada tuhan yang patut disembah selain Allah Allah Maha Besar Allah Maha Besar dan segala pujiannya bagi Allah. Takbir disyariatkan setiap kali selesai solat pada hari-hari takbir. Baik solat wajib, sunat atau solat jenazah. Baik solat wajib itu dilakukan tempat waktu ataupun sembahyang yang qada ataupun solat nazar. Di sini ada perbezaan pendapat, namun bukan di sini tempat perbahasan pendapat yang paling benar dan harus diamalkan adalah apa yang telah saya jelaskan. Maknanya setiap waktu habis mayang. Tak kira mayang kodoh pun disunatkan takbir itu. Apabila imam bertakbir dengan selain apa yang diyakini oleh makmum. Seperti imam meyakini dia syariahkan takbir pada hari Arafah dan hari Tashriq. Sementara makmum tidak meyakini demikian atau sebaliknya. Maka apakah makmum harus mengikut imam atau bertakbir sesuai dengan apa yang diyakini? ha, khilaf berlaku kan tak raya lagi tu imam ni tak beda hari arafah padahal ada dalam syariat dia tak tahu dia ingat tunggu takbir hari raya dulu raya haji raya haji sehari sebelum raya tu ada dah syariat takbir dah kalau ada orang tak tahu dah nah, boleh kedok lagi ni ha, jadi bila dia berlaku kita iman takbir dia nak turut kedok ni jadi dalam kaitan ini ada dua pendapat Menurut rakan kami yang paling benar adalah makmum bertakbir sesuai dengan apa yang diyakini. Kalau dia berasa eh tak boleh lagi ni tak sah takbir. Nah. Kerana kewajipan mengikut imam selesai dengan salam dalam solat. Sebabnya hak ikut imam tu daripada takbiratul ihram sampai salam ya. Hak tu hak kena ikut imamnya. Selain pada tu wiri ke apa semua tu kata timbul benda ni. Wiri ni wajib ke tak wajib dak? Tak ada. Nah kalau kita contohlah kita kan kita ada bacaan-bacaan terutama ada orang yang dia ngamal kadang subuh dengan asar dia ada bacaan wazifah dia kita mari singgah semayang asar sini kita ada bacaan kita baca masa tu kan nah orang imam wiri tak ikut imam ke itu bukan ada kemestian ikut hak ikutnya dari takbir sampai salam tu hak kena ikutnya hak lain tu mengikut mana kita punya nampak kita rasa eh tak ada lagi takbir ni mana ada sunat tak usahlah ikut dah kita tahu sangat ha jadi orang yang orang yang pandai dia akan tanya kan pergi jumpa tanya eh tak imam boleh ke takbir dah masa ni ha boleh dah nak di sunat daripada pagi subuh hari arafah lagi kalau hari raya haji ni oh gitu dapat ilmu kan ha jadi lain-lain halnya dengan bertakbir pada solat hari raya melebihi apa yang diyakini oleh makmum. Saat itu makmum harus mengakiti imam. Jadi kadang-kadang benda tu lebih makmum ni pengetahuan dia kurang daripada benda tu ah boleh ada ikut. Sebelum membaca surah dalam solat hari raya disunatkan untuk bertakbir dengan jumlah tertentu ni kaifiat semayang. Pada rakaat pertama bertakbir tujuh kali selain takbir takbiratul ihram. Selain ihram ada tujuh kali lagi takbir. Dan pada rakaat kedua bertakbir sebanyak lima kali selain daripada takbir ketika berdiri dari sujud. Takbir pada rakaat pertama setelah membaca doa iftitah dan sebelum ta'awuz. Sedangkan pada rakaat kedua dilakukan juga sebelum ta'awuz disunatkan pula di antara setiap dua takbir mengucapkan antara yang ucap ni. Ni tak masyhur tapi ini ada. Huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Salah samarat tiga kali. Ghafar Allahu lahu zunubahu walau kana. Allah mengampunkan. Dialah Allah maha hidup lagi berdiri sendiri. Kita baca tiga kali. Ghafar Allah Allah Taala akan mengampunkan dosa-dosa yang telah lalu. Kalau baca itu. Maknanya takbir itu antara antara satu takbir dengan takbir lain baca huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Ni jangan Kalau kita baca lalu apa bawah ni? Kan ada baca lagi dengan subhanallah alhamdulillah tu. Demikian dikatakan oleh kebanyakan sejawat kami. Sementara itu sebahagian sejawat kami yang lain dalam mazhab Syafi'i mengatakan hendaklah mengucapkan la ilaha illallah wa dahula syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu biadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan ada ada bacaannya bacanya subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allah akbar. Ha nah, maksudnya benda tu ada yang dinyatakan. Tiada Tuhan yang patut disembah melainkan Allah semata-mata yang tidak sekutu baginya. Miliknya segala kerajaan dan baginya segala pujian di tangannya lah segala kebaikan dan dia maha kuasa lagi atas setiap sesuatu. Abu Nasar bin Sabbar. Dan selainnya daripada kalangan sejawat kami iaitu ulama-ulama mazhab syafi'i menyatakan siapa saja yang membaca apa yang sudah menjadi kebiasaan masyarakat maka boleh saja. Apa-apa saja nak baca boleh. Macam kita baca tak ada di sini. kan ya. Selalu kita kat kita baca subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allah akbar. ni dah lain. Tengok ah. Allahu akbar kabira walhamdulillah katsira subhanallah bukrata wa asila pun boleh baca juga antara takbir ke takbir. Allah Maha Besar sebesar-besarnya -besar segala puji dengan pujian sebanyak-banyaknya hanya bagi Allah. Segala puji bagi Allah pada pagi dan petang. Bacaan-bacaan ini sifatnya bebas. Tidak ada batasan sama sekali. Apabila zikir-zikir ini ditinggalkan semua dan takbir dalam solat hari raya yang berjumlah tujuh dan lima juga ditinggalkan. Maka solatnya tetap soh dan tidak perlu mengganti dengan sujud sahwi pun. Mana tak ingat kaifiyat nak semayang. Eh takbir berapa kali ya? Eh? Tak ingat. Lepas tu biasa ya? Maknanya semayang sunat macam sunat biasa. Tak ada takbir tujuh kali, tak ada takbir lima kali. Semayang soh. Jadi kok. Kalau tak ingat. Tak jangan buat juga main tak ingat. Tak, main tak ingat nak. No. Dia terjah saja tak boleh Kena buat dengan ingat Kena buat dengan tahu Dan tak perlu sujud sahwi pun Kalau kata tak buat tak tujuh dengan lima Dalam rokaat pertama, apa Rokaat pertama rokaat kedua tu Dan ada lagi dalam perbincangan-perbincangan Mazat Imam Syafi'i ya. Mazat Hanafi dia lima tiga Kita tujuh lima Nah, ada dalam satu pendapat mazhab Syafi'i yang lima, lima Nah, masa kita pergi Jepun hari itu dan Jepun makmum kita banyak marah Hanafi. Kita Syafi'i. Kita buat hak nafi, kita tinggal hak kita. Kita buat hak kita, kita tak buat hak macam dia. Gabung dua, gabung dua lima lima. Sebab ada pendapat dalam mazhab syafi'i lima lima. Maksudnya, lima pertama hak demo. Lima kedua hak kita. Hmm. Ada, lima lima pun ada. Itu tak ada masalah belakang ni. Dia tidak mengganggu gugat pun masalah sunat dalam semaya. Walau tinggal pun tak disunatkan sujud sahwi pun. Apabila lupa takbir sampai membaca surah, maka tidak perlu kembali bertakbir menurut pendapat yang paling benar. Contohnya kita takbir Allahu Akbar disunatkan tujuh kali rakaat pertama. Hak tujuh kali sunat pun tak ingat. Baca dah Bismillahirrahmanirrahim. Baru teringat eh tujuh takbir dah buat lagi. Kita nak takbir jangan. Dia panggil undur. Undur kepada tempat yang bukan wajib. Tak boleh. Kadang-kadang ada ulama kata batal pun. Semayang. Tak boleh. Tak boleh undur. Jadi apabila lupa takbir sampai kita dah membaca surah Sampai Fatihah pun habis katakan mas surah dah Maka tidak perlu kembali bertakbir menurut pendapat yang paling benar Imam Syafi'i rahimahullah memiliki pendapat yang lemah Iaitu harus kembali mengulangi takbir Boleh, tapi pendapat itu lemah, tak kuat kenapa? apa? Kerana tak perlu undur lagi kepada benda yang sunat Sedangkan dua khutbah pada solat hari raya disunatkan pada khutbah pertama untuk diawali dengan bacaan takbir sebanyak sembilan kali. Dan khutbah kedua tujuh kali. Masa khutbah hari raya, kan, kita baca dalam semayang tujuh lima. Dalam khutbah sembilan tujuh. Kan, khutbah pertama sembilan kali takbir. Khutbah kedua tujuh kali takbir. Sedangkan tam, tentang bacaan surah yang dibaca pada solat hari raya telah kami jelaskan pada bab sifat zikir pada solat iaitu pada rakaat pertama setelah surah Fatihah membaca surah Qaf. Kemudian pada rakaat kedua uh, kedua membaca surah Iqtoratis Saah surah Al-Qamar atau boleh juga pada rakaat pertama membaca Subhi Bismi A'la dan pada rakaat kedua membaca Halata Hadisul Ghasyiah. بليه سجار والله اعلم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكة المقربين. سبحان ربك رب العزه عما يصف وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين